Apa khabar guys? Kali ni video saya nak buat testing gaming model Redmi 8. Saya dah charge penuh 100%. Saya dah siap download update kemas kini kat belakang background. Okay, so kita boleh testing dia punya full performance lah. Kita tengok berapa lama bateri dia akan tahan. Korang boleh tengok lah. Saksikan atau santai makan popcorn. Mari kita mulakan dengan Mobile Legend dulu. You have slain an enemy. One shot, one kill.
Baik, tak sampai 7 minit. Selesai. Cuma kita tengok bateri dia. 3%. Okey lah. Boleh tahan. Okay, grafik dia cuma boleh sampai balance, medium. Dan style effect saya pilih realistic lah. Okay. Tak support HD ke atas. Tapi overall okey lah. Harap saya boleh main sampai berhujung. Maaf, jumpa tiang tak baik.
kesal. Lagi-lagi nombor dua tu orang Malaysia juga. Alamak, salah faham. Dia tolong ah. Kita tengok bateri dia sampai mana. 6%. PUBG 6% eh. Reloading.
8%. Satu game 3% lah. Mungkin disebabkan resolusi untuk mode ni, jadi bateri tak cepat makan. Performance dia puas hati lah. Alamak, gol.
Onggol lah. Oh. Ayah. Tak sangka lah. Kau. Game ni pun makan 3% sahaja bateri. Dan kita tengok grafik. Grafik saya pilih Ultra. Saya pilih Favorite High. Okay, cuba shadow on, not screen off, as English, minimap.
jam ni lah. Tunggu datang. Okay, first time main top 10. Okay lah, boleh tahan. Panas dia lebih kurang yang time main PUBG tadi. So, kita tengok bateri dia 81% guys. 5 game 19%. Kalau korang tak kisah pasal resolution screen dia, memang baloi lah phone ni. Dengan 5000 bateri, fast charging pun support. Sampai sini saja. Terima kasih. Jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa subscribe . Terima kasih. Terima kasih kerana support saya. Saya akan buat lebih baik lagi . Jumpa lagi.